Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu dia boleh membaca ke tak? Nabi ni boleh baca ke tak? Kita selalu kata Nabi tak boleh baca, betul? Rata-ratalah. Sebenarnya ulama tak pernah sepakat yang Nabi Muhammad ni tak boleh baca. Yang mereka sepakat Nabi Muhammad sebelum jadi nabi tak boleh baca, itu sepakat. Nabi Muhammad sebelum jadi nabi itu semua sepakat Nabi tak boleh membaca. Tapi apabila Nabi dah jadi nabi, ah yang tu berlaku khilaf dalam kalangan ulama. Ada ulama kata Nabi boleh membaca dan ada Nabi tak boleh membaca. Itu khilaf. Anak ni kadang-kadang terfikir tau. Orang, iyalah kita pun tahu antara benda yang kita imani, Nabi Muhammad ni dia mesti ada sifat fatanah. Betul? Apa makna fatanah? Cerdik, bijaksana. Bukan sekadar bijaksana, mesti bijak sini juga. Dia mesti bijak. Itu Nabi kan? Cerdik, amanah, tabligh, fatanah. Makna tak sekolah, makna tak sekolah. Duduk-duduk kat kampung. Tapi makna yang tak sekolah tu boleh membaca. Dulu tak boleh baca, tapi tak tahu macam mana hari-hari dia tengok boleh baca. Hari zaman WhatsApp, dia balas WhatsApp lagi canggih pada kita. Macam mana makna, makna ni boleh membaca yang tak pernah sekolah, tiba-tiba Nabi yang fatanah kita kata tak boleh baca. Kenapa kita fikir? Sekarang ni, eh takkan mak aku lagi cerdik pada Nabi kot? Fikirlah, fikir balik kan. Sedangkan fatanah itu pengiktirafan daripada Tuhan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi di sini ni ada timbul 2-3 perbahasan. Betul ke Nabi Muhammad ni tidak boleh membaca? Selalu sangat orang kata Nabi Muhammad tidak boleh membaca ni sebab perkataan ummi. Betul? Ummi, ummi. Jadi ummi ni orang tak boleh baca. Betul? Anda mungkin kita kena bangkit soalan, betul ke terjemahan ummi ni tak boleh baca? Satu. Yang kedua, selalu sangat orang berhujah Nabi Muhammad tak boleh baca ni. Selalu sangat eh. Masa Nabi Muhammad dalam Gua Hira, datang Jibril AS, Iqra' Muhammad, baca Muhammad. Dia kata kan, Nabi kata ma ana biqari, aku tak boleh baca. Betul? Itu dalil Nabi tak boleh baca. Ha, dia kata lah. Macam mana eh? Macam mana ni? Ah sudah, ustaz ni buat pening boleh hari ni. Dia pergi lontar soalan-soalan. Lepas tu dia suruh kita fikir kan. Okey, anak hurai lah sikit-sikit lah. Kalau nak cerita hurai ni banyak anak hurai ni. Cuma anak hurai yang poin-poin penting je. Okey, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masa berlaku perang Badar Al-Kubra, Islam menang, kafir kalah. Ada tak orang kafir kena tawan? Ada. Apa yang Nabi lakukan kepada tawanan-tawanan perang? Nabi Muhammad pergi tanya pandangan dua orang sahabat Nabi. Yang pertama Abu Bakar, yang kedua adalah Umar bin Al-Khattab. Apa pandangan Umar? Pancung semua. Tak ada kerja lain Umar. Memancung je kerja kau Umar. Umar macam perangai lah. Jadi bila Umar ni kata pancung, Nabi tak bersetuju. Nabi tanya Abu Bakar. Abu Bakar kata, orang yang kena tawar ni orang cerdik. Kita buka lah sekolah buta huruf. Masa kita lah tu. Sekolah buta huruf. Nabi Muhammad SAW bersetuju untuk buat sekolah buta huruf. Cuba kita fikir, macam mana Nabi Muhammad dia boleh arahkan satu benda yang benda tu Nabi tak buat? Kita baca kabura maqtan indallah antaqulu ma la taf'alun. Berdosa besarlah orang tu bercakap tak sumpah bikin. Bukankah dah bercanggah? Betul? Macam mana agak-agak? Kalau kita baca dalam Quran, apa Allah Ta'ala kata? Laisal birra. Macam mana Quran? Ustaz mesti ingat? Tengok Quran. Sekejap anda tengok. Atakmuruna an-nasa bil bir wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala ta'qilun. Kamu suruh orang buat baik tapi kamu tak buat. Quran apa? Nabi kata, okey, buat sekolah buta huruf. Tapi Nabi sendiri buta huruf. Ha. Macam mana agak-agak? Boleh terima? Cuba kita fikir. Quran kata macam tu. Takkan Nabi ni dia menyanggahi Quran? Mana mungkin Nabi menyanggahi Quran kerana sifat Nabi itu menjelaskan Quran. Betul tak? Ha, macam mana ni? Macam mana eh? Dia seronok juga bagi orang fikir kan. Betul juga. Dia boleh fikir, betul juga tu, okey tu. Orang ni dok berhujah selalu yang Nabi Muhammad SAW tak boleh baca Quran ni. Ayat Quran dalam surah Al-Ankabut ayat 48. Cuba buka. Surah Al-Ankabut ayat 48. Itulah hujah induk mereka mengatakan Nabi tidak boleh membaca. Itu ayat induk Al-Ankabut ayat 48. Apa kata Allah?
wa ma kunta tatlu min qablihi min kitab wa la takhutuhu bi yaminik iza lartabal mubtilun. Itu Al-Quran ni. Allah Ta'ala kata, tidaklah kamu Muhammad SAW membaca sebelum ini daripada sebarang kitab dan juga menulis dengan tangan kanan kamu. Kalau sekiranya kamu boleh membaca sebelum ini dan juga kamu boleh menulis, sudah pasti akan dijadikan hujah meragukan oleh orang yang membatalkan Islam. Jadi ayat ni dia menjelaskan Nabi tak boleh baca, tak boleh menulis. Betul? Inilah hujah induk selalu orang kata Nabi tak boleh baca. Tak boleh baca, kata dia. Tapi pernah tak kita fikir dalam ayat tu Allah Taala kata wa ma kunta tatlu min qablihi, sebelum ini. Sebelum ini. Kalau sebelum ini, selepas tu bolehlah, betul? Macam kita katalah sebelum ni saya ni miskin. Maksudnya sekarang kayalah. Betul? Macam kita kata sebelum ni saya ni bodoh. Maksud sekarang pandailah. Ayat Quran kata, tidaklah kamu membaca sebelum ini daripada sebarang kitab. Maksudnya, yang dikatakan Nabi tak boleh baca ni, sebelum Nabi jadi Nabi. Selepas jadi Nabi, boleh tak? Boleh. Boleh menulis? Boleh. Boleh faham? Tambahan pula, dalil lain eh. Anak mari dalil lain. Tambahan pula, kita baca hadis cerita pasal Nabi SAW masa perjanjian Hudaibiyah. Semasa perjanjian Hudaibiyah. Nabi ni dia buat surat perjanjian. Bismillahirrahmanirrahim min Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa tulis? Ali bin Abi Thalib tulis. Yang tulis Ali eh. Yang Ali tulis. Allah wakil kafir Quraisy. Wakil Quraisy pun tengok. Ni apa Muhammad bismillahirrahmanirrahim eh. Kami tak ada iktiraf eh Allah Taala sebagai Tuhan. Ganti bismillah Allahumma arrahmanirrahim buang. Patu Muhammad Rasulullah. Okey, tarik. Nabi kata kepada Ali, Ali. Padam. Ali kata, "Oh, no. Takkan punya." Bahasa kita lah tu. Kan? Pendek cerita, padam. Pada perkataan Muhammad Rasulullah, itu isu dia. Pada perkataan Muhammad Rasulullah, pada Muhammad Rasulullah, ganti Muhammad bin Abdullah. Kata wakil kapi eh, kepada Nabi. Nabi tarik surat. Nabi SAW ni, anak-anak tengok matan hadis eh. Nak cerita ni matan hadis. Nabi kata pada Ali, padam Ali. Umhu. Padam. Ali kata, aku tak nak padam. Tak nak padam. Nabi kata, tunjuk dekat aku. Nabi tunjuk. Tunjuk. Dalam hadis dia kata, walaysa yuhsinu yaktubu. Tulisan Nabi ni tak elok. Fakataba. Lalu, Nabi tulis. Nabi tulis. Mana boleh tulis tak? Boleh lah. Hadis tu menjadi bukti Nabi boleh menulis. Masalah tulisan elok tak elok, cerita lain. Betul? Isunya boleh tulis. Okey. Anda nak bagi hadis yang lain. Hadis ni kita bagi terfikir. Terfikir betul. Juga habis fikir pintu kan. Hadis yang lain. Kita pesan dengar tak? Ana rasa ramai orang baca hadis ni. Tapi kita tak terfikir. Nabi kata, "Man qara'a harfan min kitabillah falahu bihi hasanah." Barang siapa yang membaca satu huruf daripada Al-Quran, maka dia dapat satu kebaikan. "Wal hasanatu bi asyri amsalihah." Dan satu kebaikan akan berganda sehingga 10 kali ganda. Kata Nabi eh. La aqulu alif lam mim harfun. Aku tidak kata alif lam mim satu huruf. Kata Nabi. Alif harfun, lam harfun, mim harfun. Alif satu huruf, lam satu huruf, mim satu huruf. Eh, yang ni orang betul huruf ke? Dia boleh tahu alif lam mim. Betul? Kalau dia boleh tahu ini alif, ini lam, ini mim, maknanya dia betul huruf tak? Ini bukan butuh huruf. Ini boleh baca ni. Betul? Jadi di sini kita boleh simpulkan Nabi Muhammad boleh membaca. Patut sebelum? Yang kata tak boleh baca? Sebelum. Makanya bila timbul, Jibril mula-mula sekali sampai, ikhra' Muhammad, baca Muhammad, ma'an Nabi Qari. Munasabahlah. Betul? Sebab itu baru. Betul eh? Sebab Quran kata, min qablu, sebelum. Sebelum. Baru maksud selepas itu boleh baca. Boleh faham nampak? Ha, jadi kita pun nampak. Mak aku yang tak pandai boleh baca, Nabi Fatanah lagi-lagi lah boleh baca. Walaupun dia tak sekolah. Betul eh? Okey, timbul persoalan. Ummi, macam mana kalimah ummi? Ummi. Bukan mak kita, kawan-kawan kita nama ummi ni. Tak ada kaitan tu. Ummi Hafilda. Dah terbayang ummi Hafilda. Contohlah kan. Mana tahu.
Kalimah ummi. Kalimah ummi ni dia ada dua maksud sebenarnya. Yang pertama, orang tak boleh baca, tak boleh menulis, satu. Yang kedua, orang yang tidak pernah terdedah dengan kitab-kitab yang lain. Itu mana ummi. Bila sebut kalimah ummi dalam Al-Quran, itu memberi maksud yang pertama adalah orang buta huruf, tak boleh baca, tak boleh menulis, ataupun yang kedua, orang yang tidak pernah membaca ataupun tidak pernah mendengar, orang yang tidak pernah menerima sebarang kitab. Itu ummi. Dalil dalam Quran. Allah Ta'ala sebut dalam surah Al-A'raf ayat 157. Surah Al-A'raf ayat 157. Apa kata Allah Ta'ala? Alladzina yattabi'una ar-rasul an-nabi al-ummi. Orang yang mengikut rasul, nabi yang ummi. Dia guna ummi. Alladzi yajidunahu maktuban indahum. Yang mana mereka mendapati ia tercatat di sisi mereka, dalam kitab mereka, fit Taurat wal Injil. Dalam Taurat dan Injil. Ayat ini dia menggambarkan orang Arab, mereka tidak pernah mendapat sebarang kitab, tidak seperti orang Yahudi dan orang Nasrani. Orang Arab tak pernah dapat kitab, sebab itu dipanggil ummi. Faham tak? Orang Arab, dia tak pernah dapat kitab. Yang dapat kitab ni orang Yahudi, orang Nasrani. Taurat, Injil tu kan? Arab tak ada, dia belum pernah dapat kitab. Jadi ayat Quran, surah Al-A'raf ayat 157, Allah Ta'ala dah memberi isyarat, orang Arab itu ummi dalam maksud mereka tidak pernah dapat kitab. Itu maksud dia. Jadi orang Yahudi, dia orang bukan ummi, sebab mereka pernah dapat kitab. Boleh faham? Nampak? Jadi di situ kita boleh nampak, bila sebut kalimah ummi, bukan mesti tidak boleh membaca, tidak boleh menulis. Kadang-kadang makna ummi adalah orang satu kalangan yang tidak pernah mendapat kitab. Jadi Quraisy pernah dapat kitab tak? Nah. Maka disebabkan itu Arab Quraisy dipanggil sebagai al-ummi. Yang kedua, orang Arab Quraisy dia pergi mana-mana, dia berbangga dengan gelaran nahnu minal ummiyun, nahnu minal ummiyin, kami di kalangan orang ummi. Ada ke satu kelompok, saya bangga adalah golongan yang tidak boleh baca menulis? Ada macam tu. Kami ni geng batu huruf. Hebat. Ada macam tu. Bangga ke apa? Dia boleh bangga yang dia tu batu huruf. Tak ada, tak ada. Lepas tu, orang Arab kenapa dia boleh sebut nahnu minal ummiyin? Dia bangga dengan gelaran ummi. Sebenarnya ummi di sini adalah ummul qura. Ummul qura, ummul qura. Ummu al-qura. Dia dua perkataan tu. Al-qura tu kampung, kota. Ummu tu ibu. Ummul qura. Jadi bila memperkenalkan diri, ummul qura, dia tak ambil lah. Al-qura tu dia ambil pada perkataan awal. Ummi. Faham? Macam mana ni? Sungai Buloh. Contohlah kan. Jadi kita tak sebut al-sungai buluhi. Tak macam tu. Dia ambil perkataan depannya al-sungain. Tak sedap eh. Bunyi pun tak sedap. Kan? Jadi ummul qura, dia ambil ummi tu. Faham tak? Memang Arab dia buat gelaran lagu tu. Al-ummiyin. Macam tu. Faham eh? Boleh? Maka disebabkan itu orang Arab bila pergi mana-mana, dia akan berbangga dengan nahnu minal ummiyin. Kami di kalangan golongan ummiyin. Dan memang pada zaman tu ummul qura ni, orang datang ummul qura memang dibanggakan. Cukup bangga. Oh, orang Mekah ni. Yalah, orang Arab nak buat ibadat ke situ masa tu. Buat ibadat haji di Mekah ni bukan zaman Islam, zaman dulu dah. Zaman sebelum Islam tu memang orang Arab bangga dengan Mekah, dengan Kaabah eh. Dan Kaabah ni dipanggil sebagai Ummul Qura. Nampak eh? Jadi yang dia katakan ummi, Nabi al-ummi tu maksudnya nabi daripada Mekah. Itu maksud dia. Faham eh? Dan ada pula yang lain menafsirkan yang dikatakan ummi di sini adalah bermaksud induk. Imam Syafi'i dia tulis satu kitab, nama kitab dia Al-Um. Al-Um, Al-Um. Al-Um tu mana apa? Kita terjemah ibu, mak-mak. In ummi ni asal maknanya induk. Anak dengan mak, siapa yang membentuk keputusan ataupun emosi anak? Mak mula-mula. Jadi mak ni dia sebagai pembimbing bagi anak. Maka ada orang tafsirkan yang dikatakan an-nabi al-ummi itu adalah nabi yang betul-betul dapat pimpinan daripada Tuhan. Seperti mana anak betul-betul dapat pimpinan daripada mak dia. Faham? Jadi di sini kita boleh simpulkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebelum jadi nabi memang tak boleh baca. Tapi selepas daripada nabi, nabi boleh membaca. Selepas nabi jadi nabi, nabi boleh menulis. Cuma ni kenapa nabi tak menulis ah? Orang tanya soalan tu. Dah orang besar, raja pun tak menulis ke kadang?
Surat apa-apa dia suruh orang je pergi tulis. Orang raja, orang besar, dia bagi arahan dia, kau tulis. Aku cakap, member cakap, dia pun tulis. Betul tak? Maka Nabi pun macam itulah. Faham eh? Jadi di situ kita boleh simpulkan Nabi Muhammad SAW boleh menulis. Boleh eh? Dan inilah pandangan Rashid Ridha, Syekh Muhammad Abduh Al-Baji. Yang keempat, Imam Al-Qurtubi. Imam Al-Qurtubi pernah kata, Nabi Muhammad SAW sebelum wafat, Nabi memang boleh menulis. Lagi terang-terang dia tulis, dia sebut dalam kitab dia. Walaupun di sini kita tak nafikan, memang ada ulama kata Nabi tak boleh menulis. Betul, itu yang paling popular lah. Cuma anda sebut kat sini, sebenarnya dakwaan yang mengatakan Nabi tidak boleh menulis itu yang popular, tapi kita tidak boleh nafikan di sana ada pandangan yang kata Nabi boleh menulis. Boleh, insyaAllah.